Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Asal nak tunjuk hari ni, di tangan Asal ni ada dia panggil DN, Delivery Knock dan juga Kuci. Sebab hari ni ada sapa 4 otak. 1, 2, 3 dan 4 kereta baru sapa lah daripada kilang. Jadi 2-3 otak tu hot ganda. Dan ni pun semua ni hot ganda. Cuma saya sekadar nak tunjuk, kalau kereta sapa daripada lori, kenapa yang perlu dibuat? Sebagai seorang yang bertugas pada waktu tu, bila sapa lori, dia akan bagi kita di end delivery knock ni, dan dia bagi kunci. Jadi kenapa kita perlu buat? Okay, yang pertama, delivery knock ni kita tengok nombor chassis. Contoh kata sekarang nombor chassis untuk Exora adalah belakang dia 599. Okey, kita tengok nombor chassis betul tak? Ya, yeah, betul. So, kita tengok nombor chassis betul, bermaksud itulah dia katanya. Dan kita daripada awal dapat kunci tu, kita kelilingkan kereta ni, kita check lah apa-apa takut-takut ada cacat-cacat, contohnya calor ke kenapa. Orang yang bertugas kena check dulu, buat keliling tengok kenapa yang ada calor ke dok. Untuk kalau ada sebarang calor ataupun sebarang terkopek kenapa, kita boleh remark dekat DN ni lah, delivery note ni, mengatakan kereta tersebut diterima dalam keadaan ada calor ke dan something lah. Dan kita check barang-barang dalam, dia tengok macam biasa, tengok kok ada sebarang cacat celah. Dan kita check juga barang yang wajib, iaitu standard accessory macam ni, first aid, lepas tu papan plate, ni adalah triangle kit, ni adalah carpet. Kita check, kena check ada ke tak. Kita cari pula untuk jack, kita cari spanner ada ke tak. Biasanya jack dan spanner duduk sini lah. Okey, ni jack dan spanner di mana? Okey, spanner tak ada sini. Mungkin ada berhadapan-hadapan ni lah. Kita cari dulu, cari dulu. Mana kau spanner? Spanner kau di mana? Di mana kau spanner? Ni dalam buku servis ni spanner. So bermaksud baru cukup lekat. Bila dah check settle semua, barulah kita sign DN ni, delivery knock ni. Sebelum tu tak boleh sign, jangan sign lagi. Sebab kita tak tahu lagi kereta tu kita terima dalam keadaan baik tak. So kalau lah berlaku apa-apa, kita boleh claim balik dengan syarikat penghantaran tu lah yang hantar kereta tu. Okay, tu je. Bila kereta sapa, orang yang duty, contoh hari ni saya duty, saya akan check kereta ni adakah saya terima dalam keadaan elok ke tak elok. Itu saja info daripada saya. Jumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih. Bye-bye.